Amin. Hai, nama saya Sakina, umur saya 5 tahun. Hai, nama saya Nori Kledamia, 6 tahun. Hai kawan-kawan, hari ini saya makan kek. Kek sedap tak? Sedap. Coklat. Coklat. Bali ya. Sedap. Asu kita belanja. Asu kita orang belanja. Kita orang baik kampung dah lama. Nanti nak balik Johor. Terusnya saya nak makan cik lain. Ayam jantan berkokok di dahan, sejuk terasa air perigi. Merdekaan perlu kita pertahankan. Sekali tergadai tidak berguna lagi. Sekian, terima kasih. Hai, nama saya Dalila, umur saya 10 tahun. Hai, nama saya Anur Sakinah, saya umur saya 5 tahun. Kami berdua nak buat picket line. Kina, apa beza awak dengan tangga? Saya tak tahu. Tangga untuk naik, tapi awak datang ke hati saya. Cia. Kina, apa beza Kina dengan makanan? Tak tahu. Makanan untuk kita makan, tapi saya makan hati awak. Ya. Hari ini kami nak menyanyi goy. So cute. You buah sangat cute. Sedap mari so cute. You buah ahayu. Kenapa you cute sangat? Even bila muka ketat, mata budak-budak semua melekat. Siapa suruh you cute sangat? She so cute, she so fly. Tengok muka you alalai. Quarantine got me feeling like, hey damn. Selian, terima kasih. Hai, nama saya Dina Nur Iklidamia. Hai, nama saya Sakina, umur saya 5 tahun. Hai, nama saya Dalila, umur saya 10 tahun. Kami semua nak bernyanyi yang bertajuk Hutang. Kau nak cepat kaya, macam jual hutang. Tapi kau sendiri malah nak usaha. Jadi tak sama dulu ke bang. Cerita zaman dulu, Pak Kalu dari tanah, dia langa ayam, bukan kepunyaan.